ketidakberjayaan kita dalam bulan Ramadan untuk menghabiskan Al-Quran dan menghayati benar dengan makna Quran adalah kerana tidak menyelesaikan pada permulaan bulan Rajab dan tidak dihiaskan dengan salawat kepada Nabi pada bulan Sya'ban, maka ianya akan menjadi mustahil untuk kita mendapatkan kemanisan bacaan Al-Quran pada bulan Ramadan. Kita masuk kepada bulan yang baru, iaitu awan Rajab. Semoga Allah Ta'ala memberkati bulan-bulan yang telah berlalu dan akan diberkati pada bulan yang akan datang, insya-Allah Ta'ala. Rajab ini adalah merupakan bulan yang sangat mulia, dan beribadah pada bulan Rajab diberikan dengan pahala yang luar biasa, khususnya jika seseorang beristighfar dengan banyak, bertaubat daripada segala dosa-dosa pada bulan Rajab. Dan awal malam Rajab, iaitu pada malam ini, adalah merupakan waktu dimustajabkan doa. Jadi jika seorang berdoa pada malam ini, maka akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala doanya. Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda di dalam hadisnya yang mulia, "Khamsu layalin la turaddu fihinna ad-da'watu." Ada 5 malam yang tidak ditolak padanya doa. Awwalu lailatin min Rajab. Awwalu lailatin min Rajabin. Boleh juga. Iaitu pada awal malam Rajab. Awal malam Rajab, malam pertama yang mana tidak ditolak doanya. Wa lailatu nisfi min Sya'ban. Dan malam nisfu Sya'ban. Wa lailatul Jumu'ah, malam Jumaat. Wa lailatul Fitri, malam hari raya Aidil Fitri. Wa lailatul Nahri, dan malam hari raya Aidil Adha. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam As-Suyuti rahimahullah di dalam Jami' As-Saghir an Ibni Asakir an Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu. Dan pada malam 27 Rajab, malam 27 Rajab adalah malam diisrakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti yang diriwayatkan mengikut pandangan yang masyhur di kalangan ulama. Dan Rajab adalah disebut sebagai Rajabul Fard. Nah, ataupun satu-satunya bulan haram yang bersendirian. Kerana ada 3 bulan haram yang bersekali, iaitu Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Manakala Rajab adalah Rajab berada dengan sendiriannya. Itu disebut fal ashhurul hurum salasatun sard wa wahidun fard wa huwa Rajab. Jadi Rajab bersendirian dengan dengan bulan tersebut. Dan ibtida'ul Islam, pada permulaan Islam diharamkan berperang pada bulan haram. Kemudian dinasahkan dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum." Dan kemudian dikekalkan pengharaman tersebut ataupun penjagaan tersebut pada kelebihan pahala bagi yang melakukan taat. Jadi maknanya bulan haram pada mulanya dinamakan kerana diharamkan perang. Kemudian dinasahkan dengan ayat Allah, "Faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum." Cuma pengekalan kehormatan bulan-bulan yang mulia ini pada sudut pahalanya dibesarkan, pahalanya ditinggikan oleh Allah, dan dosa yang dilakukan pada bulan-bulan ini juga adalah dosa-dosa yang juga mendapatkan kedudukan yang besar. Semoga Allah menjaga kita daripada melakukan dosa pada bulan-bulan yang diberikan oleh Allah dengan kelebihan, dijaga dan kita melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada banyak nama bagi Rajab. Disebut dengan Rajabul Asam, disebut juga dengan Rajabul Asab, dan disebut juga dengan Rajab ataupun disebut dengan Rajam. Jadi ada banyak nama menunjukkan kepada mulianya penama. Kasratul asma' tadullu ala syarafil musamma.
banyaknya nama menunjukkan kepada mulianya penama. Dinamakan dengan Rajab sebagai Syahrullahil Asab. Asab dengan makna tasubbu fihi rahmah, dituangkan rahmat Allah kepada orang-orang yang bertaubat pada hari Rajab, dan akan dilimpahkan dengan anwar qabul alal amilin, ditimpahkan dengan cahaya qabul kepada orang-orang yang beramal pada bulan Rajab. Dan dinamakan juga dengan Rajabul Asam. Asam kerana lam yusma' fihi hassul qital, hassu qitalik, tidak didengar padanya percikan pedang perang. Maksudnya tidak berperang pada hari tersebut atau pada bulan tersebut. Ini juga dinamakan dengan Rajm. Nah, bukan hanya Rajab, tapi Rajm diletakkan dengan mim, bukan dengan ba. Yang maksudnya annahu yurjamu fihi al-a'da wa syayatin hatta la yu'zu fihi al-awliya as-salihin. Iaitu direjam, dilontarkan oleh Allah dengan lontaran kepada syaitan dan para musuhnya, sehingga mereka tidak akan mampu untuk melakukan kejahatan dan kerosakan kepada para wali-walinya yang soleh. Baginda Nabi kita Muhammad SAW menyebutkan Syahrullah, Rajab Syahrullah. Rajab ini adalah bulannya Allah. Wa Sya'banu syahri. Dan bulan Sya'ban adalah bulanku, kata Nabi. Wa Ramadhanu syahru ummati. Dan Ramadan adalah syahr ummati, bulan umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama mengatakan Rajab Syahrullah dengan makna Rajab Syahrul Istighfar. Dan bila disebut dengan Rajab Syahri, kata Rasulullah, Sya'banu syahri, Sya'ban adalah bulanku, dengan makna Sya'ban Syahrus salati ala Rasulillah, selawat kepada Nabi. Wa Ramadhanu syahru ummati, sebut kata wa Ramadhanu syahrul Quran. Jadi isyarah daripada itu untuk menunjukkan bahawa bulan Rajab ini bila disebut dengan bulan istighfar, maka dia mengambil tempat takhliyah untuk kita membersihkan dahulu diri kita daripada dosa. Sebelum kita masuk ke bulan Ramadan, maka perlu kepada takhliyah, membersihkan dulu daripada dosa dengan membanyakkan istighfar. Kemudian pada bulan Sya'ban dihiaskan diri kita dengan salawat kepada Nabi dengan disebutkan dengan tahliyah. Kemudian pada bulan Ramadan barulah boleh untuk kita tajalli, yakni kita membaca kalamullah dengan tadabbur dan membaca dan merasai perasaannya ketika membaca kalamullah. Bermaksud ketidakberjayaan kita dalam bulan Ramadan untuk menghabiskan Al-Quran dan menghayati benar dengan makna Quran adalah kerana tidak menyelesaikan pada permulaan bulan Rajab dan tidak dihiaskan dengan salawat kepada Nabi pada bulan Sya'ban, maka ianya akan menjadi mustahil untuk kita mendapatkan kemanisan bacaan Al-Quran pada bulan Ramadan. Jadi perlu untuk diraikan perjalanan tersebut ataupun prosesnya tersebut, at-takhliyah, summa at-tahliyah, summa at-tajalli. Nah, at-takhalli, summa at-tahalli, summa at-tajalli. Takhalli 'anil dzunub dengan kasratul istighfar, dengan membanyakkan istighfar. Tahalli bil ibadah dengan menunaikan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kita akan masuk ke dalam pintunya Ramadan, maka yang akan membuka pintu Ramadan dengan seluasnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita membawa bersamanya dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sudah tentu pintu tadi akan dibuka, tidak ditutup kepada orang-orang sedemikian. Kenapa? Karena mereka menjadikan Nabi sebagai wasilah yang paling utama untuk sampai kepada babullahi subhanahu wa ta'ala. Jadi, paham itu dengan baik, insyaAllah. Pada bulan Rajab ni mulakan tulus. Dengan permulaan yang baik untuk kita bertemu dengan Ramadan yang kita akan temui dalam masa 2 bulan ke 3 bulan lagi. Maka ketika itu kita akan mendapatkan dengan anugerah dan perasaan yang luar biasa ketika masuk ke dalam bulan Ramadan. Sayyiduna al-Imam Wahb bin Munabbih radhiyallahu ta'ala anhu menceritakan tentang kelebihan Rajab. Diceritakan bahawa jami'u anhari dunia tazuru zamzama fi syahri Rajab. Seluruh sungai dalam dunia ini akan melawat Zamzam pada bulan Rajab. Ta'ziman li hadha syahr, sebagai mengagungkan bulan ini. Bagaimana bentuk mereka melawat? Allahu a'lam. Tapi benda tidak mustahil.
untuk mereka melawat dan memuliakan Zam-Zam kerana memuliakan bulan Rajab. Tamam? Dan qara'tu fi kutubillahil munazzalah. Dan kata al-Imam Al-Fashani mengatakan bahawa saya telah membaca dalam kitab yang diturunkan oleh Allah, anna man istaghfara Allah fi Rajab atau fi Rajabin bil ghadati wal ashi, sesiapa yang beristighfar kepada Allah pada bulan Rajab, pada siang dan pada pagi dan malamnya atau petangnya, dengan mengangkat tangan lalu menyebut Allah Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya dibaca sebanyak 70 kali. Lam tamussan naru lahu jilda, maka dia tidak akan dibakar oleh api neraka. Maka kulitnya tidak akan dibakar api neraka, bermakna dia tidak akan dibakar oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tamam? Jadi kalau kita lihat balik dengan bilangan hanya 70, dan ini maksudnya kesemua tadi adalah fadlun minallah, ya Allah Ta'ala berikan. Kerana Rajab ini disebut dengan Rajab Syahrullah adalah juga dengan sebabkan disebut dengan fardun, Rajabu fard, karena bulan Rajab ini adalah bulan yang satu-satunya Allah witrun yuhibbul witr, dan Allah sifatnya esa dan Allah menyukai perkara yang bersifat dengan ganjil. Maka Rajab berada dalam bilangan yang ganjil, fard. Maka ketika itu dia mendapatkan kemuliaan demikian. Jadi ketika hamba tersebut bersama dengan Allah, pasti akan dapat kemuliaan. Nah, dan dengan Allah, dengan mendekatkan diri kepada Allah dengan membanyakkan istighfar, maka ini akan membuka jalannya untuk sampai kepada Allah Azza wa Jalla. Ini disebutkan oleh Al-Allamah Fashani rahimahullahu ta'ala dalam kitab beliau. Dan ada doa yang dibacakan oleh para ulama pada awal Rajab. Doa yang dibacakan pada awal Rajab, pada malam awal Rajab, ini disebutkan oleh Sayyidi Al-Qutub Ar-Rabbani Al-Syeikh Abdul Qadir Al-Jilani Muddisa sirruhu dalam kitabnya Al-Ghunyah, anna mimma yutlabu an yud'a bihi fi awal lailatin min Rajabin hadha doa. Ini doa yang dituntut untuk kita membacanya pada awal malam Rajab, ini doa ini. Doanya ditulis oleh Al-Imam, disalin semula oleh Al-Imam Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya Kanzun Najah was Surur fil ad'iyatil ma'suratil lati tashrahus sudur. Doanya, ilahi ta'arrada laka fi hadhihi al-lailatil muta'arridun wa qasadaka al-qasidun wa ammala fadlaka wa ma'rufaka at-talibun wa laka fi hadhihi al-lailati nafahatun wa jawaizu wa ataya wa mawahibu tamunnu biha ala man tasha'u min ibadik. Jadi pada malam ini, malam yang diberikan dengan anugerah yang banyak, yang kamu akan anugerahkan kepada siapa yang dikehendaki olehmu di kalangan hamba-hambamu. Wa tamna'uha mimman lam tasbiq lahu al-inayatu mink, dan akan dihalang mendapatkannya kepada orang yang tidak dicatatkan oleh Allah mendapatkan inayah. Faha ana dha abdukan faqiru ilaik, di sini saya ya Allah, hambamu yang fakir kepadamu ya Allah, al-mu'ammilu fadlaka wa ma'rufaka, yang menunggu-nunggu dengan kelebihanmu dan kebaikanmu ya Allah. Fa in kunta ya maulaya tafaddalta fi hadhihi al-lailati ala ahadin min khalqik wajudta alayhi bi'aidatin min 'atfik wa salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wajud alayya bi tawlika wa ma'rufika ya rabbal alamin. Kalau ya Allah, ya Tuhanku, tafaddalta fi hadhihi al-laila ala ahadin min khalqik, kamu melebihkan sebahagian di kalangan hamba-Mu. Wajudta alaihi, dan kamu memberikan anugerah kepadanya dengan apa yang telah Engkau siapkan ya Allah daripada kelembutan-Mu dan kasih sayang-Mu. Wasalli ala sayyidina Muhammad, maka selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajud alayya, lalu beri kebaikan tadi kepada saya ya Allah. Nampak comel doa ni? Ni doa orang panggil, dia ada politik dalam doa. Untuk meminta, pertama, dia tidak mengasah bahawa dia akan mendapatkan doa tersebut. Dia akan mendapatkan anugerah malam tersebut. Tak asal macam tu. Malah anugerah Allah Ta'ala luas. Boleh Allah Ta'ala pilih siapa yang dia kehendaki. Kemudian, Al-Imam Abdul Qadir Jilani kata apa?
kalau engkau pilih ya Allah orang yang akan kau berikan dengan kelembutanmu, dengan kelebihanmu, dengan kasih sayangmu ya Allah, maka selawatlah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagilah kepada saya. Dia diselangkan dengan selawat kepada Nabi sebagai tanda kepada penerimaan, moga dia dipilih pada malam tersebut. Ini doa yang bijak dia. Lepas tu kena baca doa para awliya, para salihin, kerana doa-doa mereka ini adalah turqus samawat. Nah, jalan-jalan untuk ke langit. Faham? Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu dikatakan beliau akan mengosongkan dan memberi perhatian bagi dirinya pada 4 malam dalam 1 tahun untuk beribadah secara khusus. Bukan 4 malam ini sajalah beliau beribadah. Tak, beliau beribadah sepanjang malam dalam sepanjang tahun. Dan setiap malam. Cuma malam ini diberi perhatian yang lebih. Kerana nafahat Allah Ta'ala pada malam tersebut dilihat oleh para wali-walinya. Jadi alhamdulillah mereka telah maklumkan kepada kita malam-malam ini beri perhatian dengan sebenar-benarnya. Iaitu awwalu lailatin min Rajab. Malam ini. Malam Rajab. Malam pertama Rajab. Wa lailatul fitri. Malam hari raya Aidil Fitri. Wa lailatul adha. Malam hari raya Aidil Adha. Wa lailatul nisfi min Sya'ban. Dan malam nisfu Sya'ban. Kenapa? Kerana setiap malam ini malam yang seorang tadi akan terlibat dengan kelalaian. Pertama, daripada Jamadil Akhir untuk masuk kepada Rajab, tamam, maka tidak ada munasabah apapun untuk kita kata kita dengan ibadah yang tertentu. Maka kelalaian pada waktu tersebut luar biasa dan orang akan anggap biasa perkara tersebut. Kecuali hamba-hambanya yang diberi oleh Allah dengan inayah. Kerana dapat pengetahuan, maka malam ini malam yang diberikan oleh Allah dengan anugerah yang luar biasa, maka dia menumpukan pada malam tersebut. Bermakna dia tidak lalai daripada beramal dengan apa yang disebutkan oleh para awliya'nya dan para ulama yang mengetahui tentang sir tersebut. Itu juga malam hari raya, itu juga malam Aidil Adha, itu juga malam nisfu Sya'ban. Semua malam tadi malam untuk orang tadi sibuk dengan urusan masing-masing dan sibuk dengan urusan yang mereka akan lakukan untuk menyambut perayaan dan seumpamanya. Jadi, kalaulah disibukkan pada malam tadi dengan ibadah, bermakna hamba ini hamba yang wa'ayun, yang sedar, yang tidak lalai dengan apa yang akan diperolehi pada malam tersebut. Moga-moga kita termasuk di kalangan hamba itu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ada lagi doa istighfar yang disebutkan oleh Sayyidi Al-Allamah Sayyid Hasan Ibnu Sayyidi Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Ini anak kepada Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, yang disebutkan dengan doa istighfar Rajab, yang dikatakan bahawa padanya fadilat yang banyak dan juga kesan yang luar biasa. Ini doanya panjang, dan jangan juga kita lalaikan untuk membaca Sayyidul Istighfar pada setiap hari pada malam Rajab. Dibaca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata' wa a'udzu bika min syarri ma sana' abu'u laka bi ni'matika 'alai wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa an. Dibaca 3 kali pagi dan juga 3 kali pada waktu petang. Jadi kita dah baca sekali tadi, baca 2 kali lagi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa an khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata' a'udzu bika min syarri ma sana' abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa an. Allahumma anta rabbi la ilaha illa an khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata' a'udzu bika min syarri ma sana' abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa an. Baca 3 kali siang dan pagi dan petang. Dan faedah yang disebutkan oleh Syekh Ali Al-Ujhuri rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya Khulasatul Athar, sesiapa yang membaca pada akhir bulan Rajab, ini cerita dah, dia cerita pada awal Rajab tadi, kemudian apa amalan yang perlu kita lakukan sepanjang Rajab, membanyakkan istighfar kepada Allah sebagai jalan takhliyah untuk kita membersihkan segala kotoran noda yang telah kita lakukan sebelum ini, sebelum kita masuk ke dalam bulan Sya'ban, untuk kita membanyakkan salawat. Dan kemudian pada bulan Ramadan kita akan masuk ke dalam Maidah Ar-Rahman, hidangan daripada Allah
untuk kita mendapatkan nafahat dan anugerah daripada Allah pada bulan tersebut. Kata Al-Imam Al-Ujhuri rahimahullah, anna man qara'a fi akhir Jum'atin min Rajabin, sesiapa yang membaca pada akhir Jumaat daripada Rajab, wal qatibu 'ala al-mimbar, ada hal keadaan khatib berada di atas mimbar, Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, baca Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, jadi letak dalam kita punya jadual kita, tengok Rajab yang terakhir pada bulan Jumaat, Rajab terakhir Jumaat yang terakhir dalam bulan Rajab. Jadi baca Ahmadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, baca yang tu 35 kali ketika khatib di atas mimbar. La tanqati' ad-darahimu min yadihi, maka dirham tidak akan terputus daripada tangannya sepanjang tahun tersebut. Maknanya rezekinya tidak akan putus, akan sentiasa ada. Tamam? Dan ada perhatian yang disebutkan oleh para ulama, yaitu berkenaan dengan solat raghaib. Solat raghaib ni ialah solat yang didirikan sebanyak 12 rakaat, didirikan di antara maghrib dan isyak pada awal Jumaat Rajab. Hari ini apa? Ini dari awal Sabtu lah. Malam ni jadi Sabtu. Jadi awal Jumaat Rajab bulan minggu depan. Ada sebahagian orang melakukan 12 rakaat solat raghaib sebanyak 12 rakaat dan di antara maghrib dengan isyak pada malam Jumaat tersebut. Maksudnya Khamis malam Jumaat bulan minggu depan. Tujuannya untuk apa? Dikatakan bahawa akan diampunkan dosanya, bukan diampunkan dosanya, dilakukan untuk qada semula solat-solatnya yang sebelum ini yang fardu. Kalau dibuat 12 rakaat tadi sudah memadai, maka ini bid'ah mazmumah, fala taf'alha, jangan dibuat. Tetapi gantikan solat tadi dengan solat awabin, gantikan solat tersebut dengan solat tasbih, gantikan solat tadi dengan solat naflul mutlak, solat sunat mutlak, tanpa bilangan yang tertentu. Jadi yang salahnya ketika mana diniatkan raghaib tadi dengan maksud untuk mengqada semula waktu. Kalau dibuat 12 rakaat tadi bermakna dia tidak perlu qada lagi, selesai dah solat qada dari sebelum ni. Ini yang salah, dan kita perlu beri perhatian dengan perkara tersebut agar tidak kita lakukan perkara yang sama dilakukan oleh kelompok ahli bid'ah, dan moga kita menjaga daripada melakukan demikian, insya-Allah. Dan sebaiknya untuk kita gantikan dengan pada waktu tersebut, bukan disuruh tinggal suruh semayang. Semayang awabin, semayang sunat hajat, semayang sunat taubat, semayang sunat mutlak, semayang istiqarah, semayang apa saja pun tidak ada masalah. Maka jangan diniatkan untuk dengan tujuan yang kita sebutkan tadi. Jadi bermakna di sini, setiap bulan dalam satu tahun adalah waktu untuk kita mendapatkan rahmat dan maghfirah daripada Allah. Dan ada bulan-bulan tertentu yang Allah Ta'ala jadikan, disebutkan melalui Nabi kita Muhammad, dan juga dinyatakan oleh para wali-walinya Allah Ta'ala, bahawa pada malam-malam itu terdapat padanya nafahat, rahsia-rahsia yang luar biasa, yang Allah Ta'ala khususkan dan berikan ilmu tadi kepada para walinya, dan mereka berkongsi kepada kita semua. Dan berkat apa yang telah mereka maklumkan tadi, kalau sekadar kita hanya mendengar tapi tidak beramal seperti mereka, maka satu kerugian yang besar. Dan moga-moga kita dapat beramal dan mengikuti jalannya para salihin dan para awliya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menjadikan kita di kalangan orang-orang yang sentiasa bersemangat untuk melakukan ibadah. Dan saya ucap terima kasih banyak kepada Ustaz Zuhair Abdullah kerana selalu mengingatkan tentang perkara ini dan memberikan perhatian kepada para muridnya dan seluruh para hadirin untuk mengambil perhatian dengan perkara-perkara yang sedemikian. Karena menyambut dan juga melaksanakan peringatan begini adalah termasuk daripada suruhan Allah, fadzakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Maka ini termasuk ingatan, dan kalau tidak diberi peringatan maka kita juga tidak akan memberi perhatian untuk melakukan ibadah, dan kadang terlepas waktunya maka kita rasa menyesal pada waktu tersebut. Dan karena ahadullah, dan disebutkan bahawa Sufi ibnu Waqtih, orang Sufi ini adalah anak kepada waktunya, maka mereka sangat mengambil berat dengan hak waktu tersebut. Di ketika bulan Rajab ada hak yang perlu dilaksanakan. Bermaksud, kalau orang ni orang yang inginkan nafahat dan juga anugerah daripada Allah,
maka akan tidak mengabaikan waktu tersebut. Kalaulah digambarkan dengan pandangan dunia, seorang raja yang kaya mengatakan kepada rakyatnya, pada awal Rajab, datang ke istana, saya akan berikan kepada kalian dengan uang sekian-sekian. Jangan lambat. Ada waktunya daripada pukul sekian sampai pukul sekian. Siapa yang datang, saya akan berikan kau tersebut. Maka kemudahan kepada orang yang mengetahui perkara tadi, kemudian dia abaikan. Sedangkan dia sangat memerlukan. Maka orang itu adalah kita. Maka kita sangat memerlukan dengan anugerahnya Allah. Kita sangat memerlukan kepada anugerah demi anugerah. Umur kita tidak panjang, tapi Allah menganugerahkan kepada umat Nabi Muhammad dengan barakah Nabi Muhammad SAW dengan anugerah yang terbaik. Ibadah yang dilakukan seakan-akan ratusan tahun ibadah yang dilakukan oleh umat yang terdahulu. Maka ini anugerah besar. Dan yang mengabaikannya adalah orang-orang yang jauh daripada inayah Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita semua menjadi hamba-hamba yang selalu mengambil perhatian dengan perkara tersebut. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.